Hai, Assalamualaikum. Kembali bersama Nisa untuk Mingguan Amans dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini pihak Samsung telah memperkenalkan Galaxy Note 7 yang membawakan spesifikasi seumpama Galaxy S7 Edge dengan skrin melengkung 5.7 inci dan sokongan kalis air. Ia juga membawakan fungsi pengimbas mata, sambungan USB Type-C, sokongan HDR video dan penggunaan kaca Gorilla Glass 5. Mereka juga turut hadir dengan Samsung Gear VR baru untuk Galaxy Note 7 di samping menyokong telefon Samsung sebelum ini melalui penggunaan adapter micro USB. Bercakap mengenai VR, Xiaomi juga telah memperkenalkan set realiti maya mereka sendiri untuk digunakan bersama telefon 4.7 inci sehingga 5.7 inci. Pihak Honor pula telah melancarkan Honor Note 8 iaitu phablet dengan skrin 6.6 inci bersama resolusi Quad HD. Ia dijana dengan chip high silicon Kirin 955 bersama memori 4GB RAM yang mana bakal dijual pada harga sekitar RM1,342. Oppo telah memperkenalkan Oppo F1S iaitu peranti yang memfokuskan kepada selfie dengan kamera hadapan 16MP. Ia hadir dengan skrin 5.5 inci, chip pemprosesan MediaTek 8 teras, memori 3GB RAM dan bakal dijual di Malaysia pada 10 Ogos ini. Pihak LIGO juga tidak terkecuali dalam melancarkan peranti memfokuskan selfie mereka iaitu LIGO T1 yang hadir dengan kamera hadapan 8MP. Ia didatangkan dengan skrin 5 inci, chip MediaTek 4 teras, memori 2GB RAM, sokongan pengimbas cap jari dan bakal dijual pada harga RM549. Pihak Instagram minggu ini telah memperkenalkan Instagram Stories iaitu perkongsian gambar dan video yang hilang selepas 24 jam sebagai saingan kepada Snapchat. Mereka juga telah mengemaskini aplikasi Instagram untuk Windows 10 Mobile yang mana kini menyokong fungsi kontinu. Pada arena aplikasi, BlackBerry kini telah menawarkan BlackBerry Hub untuk semua peranti Android 6.0 Marshmallow yang mana boleh dimuat turun melalui Google Play Store. Kemaskini terbaru Chrome untuk Android pula kini lebih menjimatkan bateri dan data untuk penggunaan tontonan video. Pada arena telekomunikasi, Hotline dan Grab telah menawarkan Pokemon Mobile iaitu kenderaan yang memudahkan pemain Pokemon Go memburu Pokemon dan juga ke lokasi Pokestop. Sementara itu, pihak Digi telah melancarkan Digi Live Prepaid iaitu pakej prabayar baru dengan penawaran penstriman data percuma 8GB. Sebelum menutup tirai Mingguan Amans minggu ini, bagi pengguna Windows 10, kemaskini anniversary update telah sedia dimuat turun yang mana kini menampilkan fungsi seperti Windows Ink dan sokongan extensions pada Microsoft Edge. Sekian aku meringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman Amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!